Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Raditu billahi wa rabba bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul 'alim. Allahumma asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil haqq wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan muslima wa ma kana minal musyrikin. Jamaah yang dirahmati Allah sekalian, mari kita ikhlaskan niat kita masing-masing untuk mempelajari kitab Allah, dan kita mulakan dengan bacaan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah kita akan teruskan uraian firman Allah Surah Al-Furqan ayat yang ke-48, ayat yang ke-68. Apa yang telah kita pelajari berkaitan dengan maklumat yang ada di sebalik yang tersurat di dalam ayat ini. Karena yang tersurat yakni Allah menyebutkan 3 dosa besar yang tidak mungkin dilakukan oleh mereka yang sudah bergelar ibadur rahman. Itu yang tersurat. Adapun yang tersiratnya, sebagaimana yang telah dipelajari sama, kenapa Allah menyebutkan hanya ada 3 dosa besar dalam ayat ini, sedangkan jumlah dosa besar lebih daripada 3. Itu yang tersurat dan telah kita pelajari sama. Syirik atau kekufuran berkaitan erat dengan al-quwah al-aqliyah an-natiqah al-imaniyah. Punca orang melakukan syirik atau kufur yakni karena mereka gagal menggunakan kuwah akliyah. Kekuatan mana ia menjadi pembeza antara makhluk Allah yang bernama manusia dengan hayawan. Pembunuhan al-qatlu nasyi'un 'anil quwwatil ghadabiyah wa udwan fiha. Jenayah membunuh berpunca daripada kegagalan seseorang menggunakan al-quwah al-ghadabiyah. Sementara az-zina berlaku terjadi kerana kegagalan insan memanfaatkan al-quwah ash-syahwaniyah.
Itu yang tersirat. Kekufuran menjadi dosa besar, syirik atau dosa besar menjadi dosa besar kerana bila orang itu melakukan syirik, bermakna ia telah gagal mencapai tujuan ia dicipta oleh Allah. Sebagaimana kita maklum bahawa Allah ciptakan insan ini lain tidak semata-mata hanyalah untuk mengabdikan diri kepadanya. Ubudiyah kan? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Itu tujuan utama kita dicipta. Mengabdikan diri pada Allah, mengesakannya, mematuhinya. Ini bermakna orang kafir atau orang musyrik ya gagallah mencapai tujuan penciptaannya. Sebab itu ia dosa besar. Jenayah membunuh maknanya ia telah merusak kewujudan manusia. Allah cipta manusia, Allah mengadakan manusia dari tiada, tiba-tiba dibunuh. Jadi apa maknanya? Bayi asalnya tidak ada, lalu Allah ciptakan, lahir aja dibunuh. Lahir aja bunuh. Sebab pembunuhan bermakna menghapuskan kewujudan manusia. Situ ia jenayah yang sangat besar. Sementara az-zina yakni fasadun fi muntadar minal naum. Zina yakni jenayah yang boleh merusak kemuliaan, harga diri manusia itu sendiri. Sehingga akibat perzinaan seseorang menjadi tidak jelas darah keturunannya, wal'iyadzubillah, lalu apa bezanya nasab manusia dengan, minta maaf, nasab binatang jika perzinaan itu katakanlah diharuskan? Ya apa bezanya ya? Apa bezanya keturunan manusia, anak cucu manusia dengan anak cucu lembu jika perzinaan itu dihalalkan? Sebab itulah tiga jenayah ini tiga yang sangat besar sekali di sisi Allah Subhanahu wa taala. Baik, hari ini saya ingin tambahkan sedikit menyentuh tentang tiga dosa besar ini. Saya katakan sedikit karena jamaah tentu telah belajar ini dalam bab akidah dan syariat. Pertama yakni tentang syirik. Secara umumnya jamaah sekalian, walaupun ulama berbeza pendapat tentang definisi dan ta'rif syirik, tetapi kesemuanya definisi itu ada persamaannya. Contoh umpamanya Ibnu Qutaibah mentakrifkan syirik itu asyirku billah wa ayyuj'ala lahu syarikun. Syirik itu ialah menjadikan sekutu bagi Allah. Itu kata Imam Ibnu Qutaibah. Imam Al-Azhari menambahkan definisi tadi antaj'ala lillahi syarikan fi rububiyyatihi ta'ala anisyuraka wal andad. Syirik kata Imam Al-Azhari ialah engkau menjadikan sekutu bagi Allah dalam sifat rububiyahnya dan juga dalam hak uluhiyahnya dan juga dalam sifat-sifatnya.
Jadi ada penambahan. Menjadikan sekutu bagi Allah dalam rububiyahnya, uluhiyahnya, dan sifat-sifatnya. Saya ulangi, walaupun banyak definisi yang diberikan, tetapi merujuk pada makna yang sama. Mempercayai adanya tandingan atau sekutu, bahasa Arabnya niddun atau syarikun. Syarik itu mana sekutu. Dah jadi bahasa Melayu menjadi syarikat. Tapi Melayu itu ada syarikat persendirian. Itu boleh juga. Syarikat itu mesti bersekutu. Bersekutu bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Secara umumnya syirik terbagi dua, yakni syirik besar dan syirik kecil. Saya hanya ingin memberikan garis besar sahaja. Perbezaannya daripada kesan hukumnya, kedua-dua syirik ini mempunyai akibat hukum. Kesan hukumnya. Perbezaan antara syirik besar dan syirik kecil daripada akibat atau kesan hukumnya, pelaku syirik besar mukhrijun minal millah. Syirik besar yakni boleh mengeluarkan seseorang itu daripada agama Islam. Maknanya batal syahadahnya, murtad status orang itu apabila ia melakukan syirik besar. Syiriknya minta maaf orang-orang Hindu, syiriknya orang Buddha, syiriknya orang Nasrani, itu syirik besar. Karena mereka yakin, percaya Allah punya anak, itu syirik besar sekali. Tak lagi dipanggil mukmin muslim. Quran jadi kata, bila tidak sempat bertaubat sebelum matinya, fi nari jahannama khalidan mukhalladan abada. Kekal selama-lamanya di dalam neraka Jahannam. Itu kesannya. Segala perbuatannya, amal baiknya yang dilakukan selama hidupnya, selagi dia masih berstatus musyrik besar inilah, tidak ada nilainya sedikit pun di sisi Allah di akhirat. Dalam bahasa agama tidak ada timbangannya. Ingat dalam surah Al-Qari'ah kan ada cerita tentang timbangannya. Sesiapa yang berat timbangan baiknya, maka ia hidup ridai. Siapa yang ringan timbangannya, kembalinya kepada hawiyah. Jadi semua amalnya tidak ada balasan di akhirat. Dan yang ketiga, semua dosanya yang pernah dilakukannya tidak ada satu pun yang terampun. Itu syirik besar. Syirik kecil, akibat hukumnya bagi pelakunya, orang yang melakukan syirik kecil, dia tidak membatalkan syahadahnya. Artinya si mukmin yang melakukan syirik kecil itu masih dianggap si orang mukmin, tidak terkeluar dari agama Islam, tidak dihukum murtad. Habis kalau dia tidak keluar daripada Islam sedangkan ia melakukan syirik, namanya apa? Ya, disebut sebagai muslimun atau mukminun asin atau fasik. Imannya ada, tidak terbatal, tapi dengan syirik kecil yang ia lakukan, ia dihukum fasik. Bagaimana statusnya nanti, kedudukannya di akhirat macam mana? Bila dosa syirik ini tak dapat pengampunan sebelum mati, maka oleh Allah akan disiksa di neraka. Tetapi tidak kekal di dalam neraka. Disiksa oleh Allah sebanyak kadar syiriknya.
Kemudian orang ini akhirnya dimasukkan oleh dalam syurga kerana iman dan syahadahnya tidak terbatal. Itu jika hingga mati tidak mendapatkan pengampunan bagi dosa syirik kecilnya. Lainlah kalau dah dapat pengampunan sebelum mati, jangankan syirik kecil, syirik besar pun orang tu bebas daripada azab. Itu. Amal orang yang melakukan syirik kecil itu jamaah sekalian. Contoh ya, syirik kecil yang paling popular lah jamaah sekalian, paling popular dan paling susah untuk ditinggal. Okey, ada orang mungkin pakai apa namanya at-tamimah. Tahu tamimah? Bukan nama orang. At-tamimah yakni at-tangkalu. At-tamimatu hiya at-tangkalu. Tangkal mah. Bayi lahir pakai gelang apa tu, benang apa tu? Apa tujuannya ya? Tak, saya pernah melihat tapi saya tak tahu apa tujuan orang tu. Pakai gelang apa, benang apa dia, benang apa? Apa tujuannya ya? Pelindung. Pelindung atau sebagai tanda supaya tidak bertukar dengan bayi orang. Kalau di hospital tu patutlah dibubur gelang tu supaya tak tertukar kan. Ini dah balik pakai gelang tu, mesti ada apanya. Ini syirik je mas sekalian. Tapi syirik kecil, tapi jangan terpedaya dengan istilah kecil. Syirik ini walaupun kecil termasuk dosa besar. Itu dia. Syirik kecil tapi termasuk dosa besar. Syirik besar termasuk dosa atau dosa besar. Nah, itu. Ya, sebab membatalkan syahadah. Tu pakai tangkal. Percaya kepada nasib pada tarikh lahir. Percaya nasib senang susah pada apa nama tai lalat. Tai lalat punya pasal. Kenapa tak lalatnya pula di sini? Tai lalat. Tengok jari dia. Oh, ini nasi. Memang awak ni nampak gaya. Susah nak hidup senang. Niaga lebih sering rugi. Usaha lebih banyak gagalnya. Nasib memang tak baiklah. Macam mana tu boleh macam tu? Ya, sebab awak ni tengok ni. Tarikh lahir awak ni memang dah tak bawa ong dah. Memang tak boleh. Ya, tarikh lahir awak ni tengok 13 Mei. Ini yang susah punya. Lalu percaya. Allahu Akbar. Syirik. Ada rumah nak dijual. Murah sangat. Wahai banglo besar. Murah. Dia tak ada rumah dan ingin cari rumah. Tapi tak nak beli walaupun. Kenapa? Rumah tu itu pada T-Junction lah. Tak berani dia. Pusing dalam T-Junction tu. Sebab konon kalau tempat rumah, duduk rumah tu di apa namanya, apa T-Junction 3 apa? Simpang 3. Wah, nanti apa? Bawa apa? Syirik. Apa sebab? Ialah kalau T-Junction nanti pintu rumah tu hadap jalan, jadi rezeki keluar je. Susah. Berfikirlah rezeki masuk sebab pintu sentak buka. Percaya kepada sui apa? Feng shui. Feng shui. Feng shui. Pintu kalau awak nak senang hidup dunia, nak usaha semua berjaya, cobalah awak tukar, ubah pintu rumah banglo awak tu. Ini tak betul ni. Menghadapnya habis macam mana dah elok, dah cantik, mahal pula tu. Ya kena ubah sikit walaupun 1 degree. Terpaksa dipecah balik. Syirik. Dapat fatwa di mana? Ya mungkin fatwa daripada Sifu daripada Tiongkok sana. Sifu daripada Tiongkok. Yalah kalau Sifu yang sekarang mungkin ini Tiongkok tu yang dulu-dulu tu. Kan dulu namanya Tiongkok ya. Sekarang China kan. Sekarang China. Dulu Tiongkok. Nama ibu kotanya bukan Peking. Bukan Beijing, Peking.
Percaya pula meja macam mana ni, meja office ni mahal ni, ini important ni, tengok bahannya mesti mahal ni. Tapi ialah kalau tuan ingin lancar dalam perniagaan, dia tak boleh 4 tiang kaki meja ni tak boleh sama panjang. Mesti yang satu lebih pendek daripada yang lain. Habis macam mana? Kena potong. Potong? Ya, kalau ingin terpaksa dipotong. Bila dipotong akhirnya sengit lah. Tak apalah, lapik aja lah dengan siling ke apa. Kalau benda-benda dipercayai syirik, dan syirik walaupun syirik kecil tapi dosa besar. Bila ia mati dan belum mendapat pengampunan, pasti ada balasan siksanya. Itu dosa syirik. Dosa selain syirik, yang sekalian, dosa apapun selain syirik, ketika seseorang itu meninggal dan belum bertaubat, maknanya belum dapat pengampunan daripada Allah lah kan. Nasib orang ini di akhirat kelak, macam mana dosa yang banyak tu selain syirik ya, menurut faham Ahlussunnah wal Jamaah, terserah, bergantung pada masyiatullah. Terserah Allah. Insya'a adzabahu, jika Allah berkehendak Allah akan siksa orang ini, wa insya'a ghafarolah, dan jika Allah menghendaki Allah boleh ampunkan. Ini dosa selain syirik. Tapi kalau dosa syirik, pasti Allah akan siksa walaupun syirik kecil, jika tak bertaubat lah. Itu syirik paling besar. Nah, daripada sekian banyak dosa syirik yang kecil-kecil itu, saya yakinlah dah lama mengaji takkan masih pakai tangkal. Dah lama mengaji takkan masih percaya pada pintu kurang sengit. Takkan masih percaya kepada ramalan nasib yang konon sudah dimodernkan sehingga orang tak merasa bersalah. Tak, ini bukan ramalan, ini astrologi, horoskop. Wah, beli ya surat khabar, tengok dulu itu lahiran hari ini. Wah, dari sana nampaknya hari ini nasib awak kurang bagus kerana kawan yang dekat menjauh. Tapi yang khawatir, minggu depan pulih semula. Menurut fatwa yang dikeluarkan oleh Majlis Fatwa Ifta Arab Saudi, adalah bukunya penjama sekalian, orang yang membaca ramalan-ramalan nasib seperti ini berdasarkan bintang inilah, di balik astrologi inilah, kalau hari ini lahir, tarikh lahir begini, membaca saja tanpa mempercayainya, hukumnya dosa. Sementara membaca dan mempercayainya, hukumnya syirik. Nah, sekarang terpilih. Pilih mana? Nak dosa ke nak syirik? Tak nak lah. Saya tu kalau beli surat khabar yang macam tu, biasa surat khabar apa ya? Ada kawan begitu, saya tak pernah baca surat khabar, apalagi sudah ada star ya. Terus tutup panjang itu, tak payah tengok. Tergerak pula tengok. Bukan saja itu boleh dosa. Ya, buku ramalan, bukan tak boleh. Astrologi itu syirik yang meskan. Orang Arab panggil ilmun nujum. Bahasa Arabnya ilmun nujum. Bahasa kita mungkin astrologi itulah. Astrologi. Karena orang Arab dahulu ingin mengetahui nasib seseorang, baik tak baik pada masa depan, tengok kedudukan bintangnya. Mereka ada istilah gini dan seterusnya. Jadi astrologi itu haram, syirik. Kalau astronomi disuruh, belajar astronomi disuruh, belajar astrologi haram. Tapi kalau astro aja pilih, kena pilih lah. Jangan habis semua, jangan tolak semua. Namanya astro, tapi tengok sambungannya ada tak? Kalau astrologi, syirik. Astronomi disuruh. Kalau astro aja pilih. Dan yang paling bahaya, paling susah
Sebab ternyata yang macam pakai apa namanya ni tangkal, percaya itu, saya kan ahli usrah dah tak buat dah. Ahli usrah dah tak buat lah kalau. Tapi yang paling susah daripada sekian banyak syirik kecil tadi zaman sekarang, Nabi kata, innama akhafu alaikum, sesungguhnya sesuatu yang paling aku takuti atas kamu, asyirkul asghar, syirik kecil. Sahabat tidak tahu, masih ru'aba Rasulullah, ya Rasulullah, apa yang kau maksudkan syirik kecil? Ar-riya. Riya itulah syirik kecil, tapi dosa besar. Tahu riya ya? Ya riya lah. Riya tu apa lah? Oh, takut tak tahu nanti. Fudail bin Iyad, baik, biar bertambah ilmunya walaupun sikit, berkata, Fudail bin Iyad berkata, al-amalu bi ghairillahi syirkun tarkul amali bi ghairillahi riyaun. Ini pengertian definisi yang diberikan oleh Fudail bin Iyad, orang sangat alim ni. Beliau membezakan antara syirik dan riya, walaupun riya itu termasuk syirik ya. Begini, al-amalu bi ghairillahi syirkun, apa maknanya? Beramal tu maknanya buat yang disuruh atau buat yang ditegah? Beramal. Beramal tu maksudnya di sini buat apa yang Allah suruh atau tinggal apa yang Allah tegah? Buat yang beramal atau melakukan apa yang Allah suruh bi ghairillah, bukan kerana Allah. Solat itu Allah suruh, tapi kita solat bukan karena Allah. Bersedekah itu Allah suruh, tapi kita sedekah bukan kerana Allah. Ada orang bersedekah bukan kerana Allah? Ada, nak tunjuk ke, nak itu ke, nak ini. Itu namanya syirik. Syirik. Sementara tarkul amali, apa tarkul amali? Meninggalkan beramal. Meninggalkan beramal maknanya melakukan suruhan atau tinggal larangan? Tinggal larangan. Meninggalkan larangan Allah kan bagus tuh. Allah larang kita tak buat, baguslah. Tapi dia meninggalkan larang bukan karena Allah, sebenarnya kerana manusia. Itu namanya riya. Saya bagi contoh. Katalah adalah namanya budak, ya ada sifat jahatnya masih ketara, keinginan untuk punya handphone tinggi, nak tukar, nak beli tak mampu. Masuk kedai apa nama handphone, tengok banyak pula, jalan, tengok kanan kiri, tangan kiri tak ada orang nampak, dan dia ingin curi, ingin ambil handphone tu lah. Begitu dipegang, ambil, pasal dia yakin apa dia nak beli tapi tak punya duit, nak memiliki, macam mana nak curi ya. Dia ambil, dipegang, nak masukkan kocek, tengok ke atas ada CCTV, ada kamera. Buang tengok buang atas, tengok ke sebelah, ada CCTV. Sebab CCTV itu berada di sisi, kalau depan namanya depan TV. Ini CCTV. Akhirnya tak jadi ambil. Niat awal nak mencuri, itu jahat tu, nak mencuri itu maksiat.
kemudian dia tak jadi mencuri. Tak jadi mencuri itu kira okey ke tak okey tu? Tak jadi mencuri. Okey kan? Tapi niatnya hanya apakah kerana takut Allah, takut dosa, atau pasal takut tu? Itu namanya meninggalkan larangan Allah bukan kerana jatuh riak. Itulah riak. Kata Fudail Ibn Iyad, kawan tu sudah adalah, sudah bincang-bincang, sudah di gini ni ada A nak rasuah pada B, kalau gini okey dah nak rasuah dah bagi dah setuju. Tiba-tiba pintu office dia terbuka, dah. Pasal dia punya aspri dia masuk dalam room. Tahu aspri? Assistant pribadi mah. PA. PA tu kan AP. Jadi AP assistant pribadi, aspri, PA personal assistant kan. Masuk, akhirnya PA-nya masuk, tak jadilah. Ambil rasuah kan. Jangan ada orang. Kawan yang nak rasuah tu nak niat buat maksiat, nak buat maksiat kan, tapi tak jadi melakukan maksiat. Okey tak okey? Okey kan? Tak jadi rasuah, okey lah. Tapi dia mengurungkan niatnya untuk tidak jadi rasuah, sama ada kerana takut Allah atau pasal takut PA dia, nampak? Takut PA. Itu namanya riak. Ada faham? Jadi sepatutnya, semestinya bila budak yang nak curi tadi tak jadi mencuri, itu sepatutnya dapat pahala atau dapat dosa? Nak mencuri kemudian tak jadi mencuri, ini budak patut dapat pahala ke dapat dosa? Pahala kan sepatutnya. Tapi kerana niatnya tak jadi mencuri, bukan kerana takut Allah, takut apa tadi? Sisi sebelah, apa TV sebelah, maka dia telah melakukan riak. Kalau itu dia dapat dosa ke dapat pahala? Dapat dosa. Pelik tak pelik? Tak jadi melakukan maksiat malah dapat dosa. Sepatutnya bila orang tu nak buat maksiat dan tak jadi buat maksiat, dapat pahala lah. Lalu apa dia yang menyebabkan dia? Ini kata kunci dia ini. Inilah kata kunci riak ke ataupun apa syirik di sini ni. Ini penting sekali ni. Jadi kalau apa saja kita buat jemaah sekalian bighairillah, inilah sama ada riak atau syirik. Riak itu sini sebenarnya syirik juga ya, tapi beliau membezakan ini. Membezakan. Berbuat baik bukan kerana Allah, kerana manusia, kerana itu bla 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 bla. Syirik. Tinggalkan perkara yang tak elok, tinggalkan maksiat, tinggalkan larangan. Bukan malu pada Allah tapi malu pada manusia. Bukan ingin mendapatkan karamah, pujian daripada Allah, tapi ingin mendapatkan pujian daripada, namanya riya. Wal'iyadzubillah tsummadzubillah. Ini dosa yang paling mudah kita terjebak. Ya, dosa kering ni namanya. Riya. Dan riya itu syirik kecil, tapi walaupun syirik kecil termasuk dosa. Inilah yang paling bahaya. Yang paling bahaya. Jamaah sekalian, Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, menantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sepupu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahkan anak angkat karena ikut Nabi dari kecil. Jadi hubungannya dengan baginda Nabi sangat erat lah. Ada hubungan family, ada hubungan sebagai menantu. Masya Allah, Ali bin Abi Thalib. Bila pernah memberitahu kita, riak ini ada bunga-bunga dia. Dipanggil bunga-bunga riak. Apa bunga-bunga? Maknanya belum riak tapi baru bunga. Baru bunga-bunga dia. Maknanya sudah ada tanda-tanda. Hati-hati kalau dah ada macam tu, hati-hati kena tinggalkanlah. Saya itu sudah bunga, belum berbuah lah, belum berbuah riak, baru bunga.
Tandanya yakni begini. Ini tanda tu. Katalah kita beramal. Kita solat. Allahu Akbar. Lillahi ta'ala. Niat hati itu, masa solat itu, ya ikut biasanya lah. Biasanya baca kulhu ina'a. Kulhu ina'a. Ya kulhu ahad dengan ina atau inalah. Itulah yang memang fasih bertahun-tahun. Rakaat pertama kulhu, rakaat kedua ina'a. Kulhu ina'a. Allahu Akbar. Subhanallah. Dan tak salah pun solat lepas Fatihah baca surah Inna a'tainakal kautsar atau tidak salah, sah solatnya. Dan dia ingin baca itu, tak ada masalah. Seperti biasanya solatnya hanya Allahu Akbar, subhanallah, sami'allah. Tiba-tiba dia merasa ada orang melihat. Tengah solat dapat lepas Fatihah ada merasa Allah ada orang melihat. Akhirnya tak jadi baca kulhu, pendek sangat. Wadduha wallaili idza saja. Allah. Rukuk biasanya Allah ini Allah. Setelah dia merasa orang tu dah tak ada, baru Allah. Bila ia merasa dilihat, ditonton oleh orang, ia memperbaiki, mengelokkan. Bila merasa tak ada orang melihatnya, dia, ini sudah bunga-bunga. Hati-hati. Hati-hati. Solat biasa hari-hari kulhu ina'a, kulhu ina'a. Tak salah, sah. Tak macam mana pergi surau, pergi masjid, Pak Imam pula berhalangan hadir, dia disuruh jadi imam oleh jamaah. Kenapa dia? Karena dia seorang yang pakai jubah, salah dia. Kita kenal sangat di negeri kita ni, Mas, kalau pergi surau ni, kalau rasa-rasa tak mau jadi imam, jangan pakai jubah, nanti orang akan pilih. Tapi yang lain pakai baju biasa, baju kemeja, yang itu baru balik kerja pakai seluar, tak mungkin suruh jadi Pak Imam. Kita yang pakai jubah, Pak Imam, apalagi dah pakai seluar putih, mesti alim ni. Ini paling tidak degree lah. Jadi bingung dia, macam mana aku jadi imam ni? Bukan sembahyang zuhur, sembahyang maghrib. Kalau sembahyang zuhur dan asar tu semua orang berani, pasal senyap. Ini maghrib pula, Allah, mati aku. Biasanya walhan hanya ina'a kulhu, ina'a kulhu. Karena dia jadi imam, dia tiba-tiba merasa tak selesa. Macam tak patut nak baca ina'a dan terpaksa tukar. Allah bukan bacalah umpamanya wadduha walika, baca apakah. Wahai, itulah kali pertama solat baca wadduha dan watini. Pertanyaan saya, kalau si orang tadilah baca surah agak panjang, rukuknya agak panjang, sujudnya agak lama, berbeza dengan yang biasa dilakukan, itu sudah jadi. Sekarang pertanyaan, apa agaknya yang menyebabkan ia baca wadduha wali, sedangkan biasanya ina'a? Orang lain. Pasal jadi imam kan? Betulkah itu semata-mata kerana Allah membaca wadduha? Nah, di sinilah kita kena faham. Itu hati memang mudah sangat sama berbalik sikit aja. Ya, tak patutlah kalau saya baca kulhu nanti dia ingat saya tak hafal yang lain. Lah, jangan. Ini paling susah nih baca riya. Apa nak mengelak? Tapi kena berusaha bersungguh-sungguh. Bersungguh-sungguh, ya. Ya. Yang kita takutkan polis tu macam mana? Bab riya ini yakni dalam masalah ibadah dan agama, bukan masalah dunia, ya, bukan masalah dunia. Itu boleh, tidak mengapa. Ada polis cepat-cepat seatbelt, cepat jadi break. Iyalah, maklum masa itu tengah lari 17. Ada flashlight di depan,
bukan main khusuk. Pasal ada kereta dari arah bertangan, ada buat flashlight, dia ingat depan ada apa ke, ada sweet trap ke, ada apa ke pula. Dah laju rupanya tak ada. Kalau tak ada kata, kurang asam punya orang, rupanya tak ada. Itu tak ada kena-mena. Itu masalah adat. Ini masalah ibadah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Buat apa yang Allah suruh dan tinggal apa yang Allah tegah. Kerana ada orang tak beranilah nak pak kat tempat apa itu, tempat pakai khas untuk apa tu? OKU. Untuk OKU. Ya kan malu kan? Kita sehat walafiat, gagah perkasa, nak kau segan nanti apa kata orang, kita besar. Tapi kerana sepi tengok kan kita pak ajalah. Jadi kalau itu kita tak pak di tempat khas untuk orang OKU ini. Di Selangor zaman sekarang ada istilah yang sangat manis lah bagi OKU. Nah dibuat jadi anis. Ya, di Selangor anis istilahnya. Anak istimewa. Khasnya budak-budak itu dipanggilnya jangan OKU, anis. Sebab ini dia kata menurut kajian pakar psikologi sangat membantu orang-orang yang Allah takdirkan menurut kita kurang kemampuannya, itu mesti kita beri layanan lebih. Dahlah kurang kita panggil pula orang kurang upaya, katalah. Kadang minta maaf ya, kita ni setengah kita ni terlalu inilah kurang simpati. Dah dikata dia awak ni apa ni buta kah? Awak buta kah? Awak peka kah? Allahu Akbar. Apa namanya, cacat celah, itu sudah tidak baik ya, ucapan itu tidak baik. Di Selangor mulai dipopulerkan anis namanya, anak istimewa. Jadi budak-budak pun merasa dia apa ya, diperlakukan sama dengan orang lain, dan itu sangat-sangat mustahak bagi pemulihan untuk membantu mereka, khasnya masih kanak-kanak, membantu mereka untuk apa istilahnya, bahasa yang mereka gunakan, menemukan jati diri mereka. Sebab biasanya orang yang kurang upaya kan kehilangan jati diri, macam tak ada percayaan diri. Jadi kita, dan itu ajaran Nabi Rasul SAW zaman sekarang dalam kehidupan sehari-hari lebih banyak, lebih sering bergaul dengan sahabat-sahabat yang miskin. Bukan karena Nabi ini anti orang kaya, tidak. Sehingga anak Umar bin Khattab namanya Abdullah bin Umar. Umar itu orang kaya. Anaknya namanya Abdullah bin Umar. Melihat Nabi lebih sering duduk dengan Ahlus Sufah, orang-orang miskin di kalangan sahabat di masjid, Abdullah pernah berkhayal begini, ya Allah, kalaulah seandainya aku bukan anak Umar, niscayalah aku punya peluang untuk sentiasa berada dekat dengan. Tapi karena aku anak Umar, orang kaya, jadi dia iri malah. Kalaulah aku bukan anak Umar. Karena Nabi memang lebih sering berdekatan, berbual dengan orang-orang miskin. Bukan Nabi anti orang kaya. Nabi bantu mereka supaya, kalau dalam bahasa kita sekarang itulah, menemukan jati dirinya. Biar tambah yakin dalam hidup. Sehingga yang miskin diangkat harga dirinya oleh Nabi, sementara yang kaya biar menurunkan ego dia. Sehingga jadi lah. Jadi so faham ya? Ini saya tak perlu panjang lebar apa namanya penjelasannya. Ini riak. Yang besar insyaAllah orang Islam tidak ada. Tak ada kan orang Islam ikut apa namanya pikul kavadi, cucuk-cucuk. Simpan patung angguk-angguk. Tak mungkin lah. Tak mungkinlah percaya pada bahawa Tuhan punya ada Tuhan lain yang berat disembah dan sebagainya. Yang paling kecil nih, ini paling kecil nih riak ini. Tapi oleh sebab itu Nabi paling takut. Nabi paling takut terhadap kita, yakni melakukan syirik kecil. Karena mungkin kerana kecilnya ramai orang tak merasa, tak sedar, tak ambil indah, meremehkan barangkali dan sebagainya. Itu
syirik, ya. Kemudian dosa yang kedua di situ yakni membunuh. Dosa kedua yakni membunuh. Jamaah sekalian, sebelum saya sampaikan ini, saya beri jelaskan beginilah. Ini mungkin agak panjang sikit. Ingat hadis minggu lepas yang saya telah sampaikan, akhir zaman atau suatu hari kata Nabi akan tiba masanya di mana la yadril qatil lima qatal wala yadril maktul lima kutil. Akan tiba masa pada umatku di mana pada masa itu orang yang membunuh tidak tahu kenapa ia membunuh, dan orang yang dibunuh pun tak tahu kenapa ia jadi bunuh itu macam apa lah? Ya macam apa macam tu? Macam tak ada alasan langsung. Kenapa ya aku bunuh dia? Kenapa aku dibunuh? Begitu mudahnya melakukan jenayah pembunuhan. Begini jamaah sekalian, pertama sekali saya ingin kita pelajari golongan manusia menurut Al-Quran. Jadi anwa'ul insan. Ini sebenarnya ada dalam surah Al-Baqarah ayat-ayat yang pertama, ya. Kalau jamaah perhatikan surah Al-Baqarah daripada ayat pertama hingga ayat berapa tu ada menunjukkan 3 jenis golongan manusia. Yang pertama apa dia? Alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Orang yang beriman, betul. Menurut Al-Quran ni mukmin. Yang kedua, innal ladzina kafaru sawaun alaihim a'anzartahum, orang kafir. Okey. Yang ketiga, wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir. Sebagian manusia ada yang berkata kami beriman pada Allah walhal mereka tak beriman. Namanya munafik. Jadi dalam menurut Al-Quran inilah manusia ni. Tidak bukan 4, bukan 5, hanya 3 aja. Kalau bukan mukmin, ya kafir. Kalau tidak mukmin kafir, ya munafik. Itu aja. Habis ada istilah zalim, istilah fasik, itu sifat. Fasik itu rusak. Orang kafir pun boleh sebut fasik. Orang mukmin yang buat apa nama maksiat pun fasik juga. Itulah. Orang mukmin, kafir, fasik. Kemudian orang kafir pula terbagi menjadi 2 menurut Al-Quran. Satu namanya kafir kitabi, kedua namanya kafir musyrik. Kafir kitabi yakni kafir, orang kafir daripada golongan ahli kitab, Yahudi dan Nasrani. Itu kafir, namanya kafir kitabi. Adapun orang kafir Makkah, minta maaf di Malaysia, orang Hindu, orang Buddha, orang Konghucu, orang Sinto. Ada Sinto di Malaysia? Oh, di Jepun ya. Oh, di Jepun. Malaysia tak ada ya. Yang ada apa ya kalau Malaysia? Hindu, Buddha, tak tahulah, mungkin yang di Sarawak, Pedas Sarawak, tak tahulah. Itu namanya kafir musyrik. Kafir musyrik. Dan musyrik pula, kafir musyrik, ni kafir musyrik ni ada jenis-jenisnya. Ada macam-macamnya. Ada namanya kafir musyrik harbi. Harbiyun. Harbiyun. Ada kafir musyrik muahadun.
atau dhimmiyun dahululah. Dhimmiyun. Dhimmiyun. Dhimmi. Ada kafir musyrik muahadun. Muahadun. Ini dhimmiyun. Ini harbiyun. Ini muahadun. Ada kafir musyrik musta'manun. Musta'manun. Bahkan ada yang menambahkan namanya mustajirun. Mustajir. Nih, manusia menurut Al-Quran terbagi menjadi 3. Sikap mereka kepada Al-Quran, sikap mereka kepada Nabi, sikap mereka kepada Allah. Pertama, mukmin. Mukmin mana orang yang ialah zahir batin beriman lah. Zahir batinnya mengakui Allah sebagai Tuhannya, Nabi Muhammad sebagai Rasulnya, Quran sebagai kitabnya lah. Itu mukmin. Yang kafir, zahir batin menolak. Lidahnya pun menolak, hatinya pun menolak. Munafik, dalam 2 muka. Zahirnya sebagai orang mukmin, baca syahadah, dia solat, dia buat masjid pada zaman Nabi, tapi hatinya menolak. Itu munafik. Munafik. Walaupun orang ini dalam 2 muka, zahir mukmin zahirnya sahaja, tapi hatinya kafir. Orang Islam memperlakukan mereka sebagai siapa? Sebagai mukminkah atau sebagai kafir? Munafik. Orang munafik orang yang zahirnya beriman tapi hatinya kafir. Islam memperlakukan orang munafik ini sebagai orang mukminkah atau sebagai orang kafir? Kafir, mukmin, betul. Sebab ada jawab kafir, ada jawab mukmin. Betul lah tu. Diperlakukan sebagai orang mukmin. Maknanya, ya, jika mereka ni menyembelih binatang, halal lah. Bila bagi salam, wajib jawab lah. Kan dia sebagai diperlakukan sebagai orang Islam tu maknanya berlaku ke atas mereka segala peraturan-peraturan agama Islam. Si orang kafir berlaku. Tak boleh diperangi, tak boleh dirampas hartanya. Jadi adalah keuntungan mereka. Mereka dapat keuntungan walaupun hanya pura-pura meluk agama Islam. Tapi kalau itu mereka hanya dapat di dunia sahaja. Di akhirat karena hatinya ni kafir, fi nari jahannam, bahkan fi darkil asfali minan nar. Berada di lapisan terbawah daripada neraka jahanam. Baik. Berkaitan dengan pembunuhan. Yang tadi yang kita katanya pembunuhan ya. Al-qatlu. Tadi kan nomor 2, membunuh. Yang ikut surah Al-Furqan ayat 68 termasuk dosa besar yang diharamkan kan. Wala yaqtulunan nafsallati harramallahu illa bil haq, ayat 68 tu kan. Dan mereka tidak membunuh diri yang Allah haramkan illa bil haq, apa tu? Kecuali melainkan dengan, nah ini perkataan illa bil haq itulah ya mas kan, illa bil haqqi. Apa maknanya? Kecuali dengan kebenaran. Mana ada alasan yang dibenarkan oleh agama. Pertanyaan saya, bila kita baca wala yaqtulunan nafsallati harramallahu, setakat itu sajalah. Wala yaqtulunan nafsallati harramallahu, dan ibadur rahman itu orang yang tidak
membunuh yang perbuatan yang Allah haramkan. Baik, kalau itu boleh tak kita bunuh orang mukmin? Mereka tidak membunuh diri yang Allah haramkan. Kalau itu boleh tak membunuh orang mukmin? Tak boleh. Membunuh orang kafir? Orang kafir? Tak, tengok ayatnya. Biar faham betul. Ayatnya wala yaqtulunan nafsallati harramallahu illa bil haq. Sekarang kita baca hingga haramallahu saja. Illa bil haq nanti dulu. Mereka tidak membunuh diri yang Allah haramkan. Jadi membunuh itu Allah perbuatan yang Allah haramkan. Kalau itu boleh tak bunuh orang mukmin? Tak boleh. Bunuh orang kafir? Mau bunuh orang munafik? Jelas di sini. Tapi Allah bagi illa bil haq. Kecuali dengan alasan yang dibenarkan oleh agama. Maknanya walaupun hukum asal membunuh itu Allah haramkan, tetapi jika ada alasan-alasan yang dibenarkan oleh agama, membunuh dibenarkan. Faham di situ maksudnya? Nah, kalau itu membunuh orang mukmin boleh tak boleh? Tak boleh ya? Kalau illa bil haq boleh. Illa bil haq boleh tak boleh? Boleh rupanya. Dan Nabi memberitahu kita orang mukmin tidak boleh dibunuh, haram darahnya. Bahkan kifaratnya berat sekali. Dendanya sangat berat. Kalau sengaja neraka jahanam. Bahkan kalau tak sengaja pun ada kifaratnya. Bahkan tersilap pun ada kifaratnya. Mana haram betul lah. Tapi jika ada alasan tertentu, si mukmin pun boleh. Nabi memberitahu ada 3 alasannya. 1, riddah. Riddah maknanya murtad. Jika si mukmin itu murtad, itu pun ulama berbeza pendapat, memberikan syarat. Dia murtad, kalau dia murtad senyap-senyap dan dia tidak memusuhi Islam, tidak mencari Islam, ya terserah pada Allah lah hukumannya. Tapi selepas murtad kemudian dia serang Islam, memburukan Islam, ini memang hukumannya dibunuh. Ingat dahulu macam mana sekarang nasib orang itu. Dulu ada orang namanya Salman Rushdie namanya. Ya, Rushdie kan nama dia. Kan RUSH kan, Rushdie. Masih hidup ke sekarang? Mati ya? Hidup. Tengok dia Muslim, kemudian murtad. Setelah murtad pula tulis buku pula. Ayat-ayat tuyul. Ayat tuyul pula. Ayat-ayat hantu Yalah, the starting verses tu ayat-ayat hantu namanya. Allahu Akbar. Dan dilindungi, lari daripada negeri dia. Kalau tidak dia mati dulu. Orang pertama memberikan hukum, yakni hukum pancung, bahkan siapa yang boleh penggal leher Salman Rushdie dapat hadiah berapa hari itu? 25 juta kalau tidak salah. Pemimpin Iran Khomeini kan. Ya, Khomeini meninggal masih, dan kita tak tahu sama ada tawaran itu masih berlaku. Dan rupanya dengan tawaran itu akhirnya si Salman ketakutan sampai sekarang. Nah, orang ini memang boleh dibunuh karena murtad, dan selepas murtad dia memusuhi Islam. Ini maksud bil haq pertama. Yang kedua, al-qatlu. Kesalahan al-qatlu. Jika orang mukmin bernama A membunuh mukmin B, sabit kesalahan di bawah mahkamah, apa hukuman yang dijaga oleh mahkamah bagi A? Bunuh kan? Kesalahan membunuh hukumannya bunuh balik, namanya hukum qisas. Nah, ini boleh. Itu kan orang mukmin. Ia mukmin. Kata orang mukmin tak boleh dibunuh. Betul, tapi kan illa bil haq. Ada alasan yang dibenarkan oleh agama. Jadi kebenaran orang mukmin dibunuh karena ia punya kesalahan membunuh, namanya hukum qisas. Yang ketiga,
Hanya 3 saja. Az-zina muhsan. Zina muhsan itu maknanya orang mukmin yang sudah berkeluarga melakukan zina. Hukumannya menurut agama kita Islam yakni dirajam. Rajam itu dibaling, dibatu hingga mati. Kalau dibaling 3 kali dah mati, ya sudah. Kalau dibaling 100 kali belum mati, teruskan. Sebab had dia hingga mati. Itu rajam. Dibaling 3 kali, mati, ya sudahlah. Tak tahulah sama ada balingan itu terlalu kuat atau baling itu terkena dengan bahagian yang sangat sensitif dalam tubuhnya sehingga mati, tak apa. Ini buat tu kebal sungguh orang ni. Dah 250 tak mati. Jadi rojam. Ini hukumnya rojam kan? Dan rojam itu yakni itu adalah dibaling batu hingga 3 alasan ini yang membenarkan, membolehkan si mukmin boleh dibunuh. Tapi sekarang ni, ya Allah, ya Tuhanku, jamaah sekalian, hanya kerana berbeza pendapat. Contoh di negeri-negeri Islam. Negeri Islam sendiri ni. Di Pakistan, di Afghanistan, tengok. Macam mana boleh menyerang dan bunuh, bom sana, bom sini, yang sebenarnya bom. Apakah kerana yang dilawan ini kerana kesalahan ini? Kan hanya perbezaan fahaman. Itu benar apa yang disabda oleh Nabi. Yang membunuh tak tahu apa alasannya. Apa alasannya? Kalau nak cari alasan aku membunuh dia, tak ada yang disebutkan ini. Yang jadi mangsa pembunuh pun, kenapa aku dibunuh? Aku tak melakukan salah satunya. Nyawa orang Islam, sesama Islam, dah macam, ya Allah lah. Yalah, kalau ayam tu boleh disembelih, boleh dimasak. Jadi orang mukmin tak boleh, kecuali ini. Yang ini boleh tak boleh ni? Kafir kitabi. Kafir kitabi mana kafir, orang kafir daripada golongan ahli kitab sama ada Yahudi Nasrani, boleh dibunuh? Tidak boleh sama sekali. Kita tidak boleh bunuh Yahudi, kita tidak boleh bunuh Nasrani semata-mata kerana mereka Yahudi ataupun Nasrani. Tak boleh. Awak Yahudi, katanya tak boleh. Saya nak tanya, you Kristian ke Islam? Saya Kristian. Kita apa? Protestan, Katolik? Katolik, cekik. Mana boleh? Islam tidak akan membunuh sesiapa, bahkan tidak boleh membunuh orang kafir hanya semata-mata kerana mereka kafir. Bahkan orang kafir dijadikan oleh Nabi sebagai objek dakwah, sasaran dakwah. Sebab itu Nabi lebih banyak jumpa orang kafir, jumpa Abu Jahal, jumpa Talik. Bukan dibunuh, tapi diseru. Hanya ni. Termasuk orang sini, musyrik ini. Tak boleh. Ini mentang-mentang semangat Islamnya lebih, tapi belajarnya tak hatam. Semangat Islam lebih, tapi belajar tak hatam. Masa Taipusan pula, apa namanya, pakai baju bom, apa namanya, pergi sana ke Batu Kif, diletakkan di tengah-tengah orang melakukan apa namanya, alasannya apa? Ini si musyrik ini, dosa, tak boleh. Orang kafir tidak boleh dibunuh semata-mata kerana mereka kafir, tak boleh. Ini tak boleh, sama dengan ini tadi. Tapi Quran katakan ilal apa tadi? Ilal bil haq kan. Nah, sekarang kita lihat Muslim apa namanya, kafir muslim ini ada ini. Harbi ini yakni orang kafir, tak kiralah kafir kitabi atau kafir musyrik yang memusuhi Islam, yang memerangi Islam. Ini boleh dibunuh? Boleh, ini boleh. Mereka serang kita, mereka bunuh kita, mereka ya kita lawan balik. Bahkan kalau kita membunuh mereka, kita dapat pahala. Jika mereka berjaya membunuh kita, kita mati syahid. Ni. Orang Islam memerangi orang kafir yang memerangi mereka. Bila mati terbunuh, ia mati syahid. Bila ia berjaya membunuh mereka, dapat ni. Namanya kafir harbi.
saudara kita yang berjuang melawan Zionis Yahudi, boleh orang Yahudi dibantai? Ya, bahkan disuruh, bukan boleh. Mati, syahid. Nih. Yang kedua kafir dhimmi, yakni orang kafir tak kira lah ya, kita mesti dilindungi. Dia bukan muslim, tapi dia dilindungi keselamatan dirinya, keselamatan hartanya, keselamatan rumah tangganya, peniaganya tidak diganggu oleh Islam. Islam memberikan jaminan keselamatan kepada orang kafir ini dengan syarat mereka membayar jizyah. Jizyah itu semacam teks, cukai. Tapi adalah ketetapannya, taklah macam peraturannya tak sama dengan LSDN, tak samalah. Ada tu pada dalam Islam. Tanya dengan yang fiqh itu ada. Ini tidak boleh. Disakiti tak boleh. Bahkan Nabi kata, siapa yang bunuh dhimmi, dia tidak akan mencium bau surga. Wah, dia kafir. Bagaimana mesranya Islam. Islam ini agama yang damai. Hatta orang kafir yang minta, yang dilindungi keselamatannya, hartanya, dan mereka bersedia membayar cukai jizyah kepada Islam, tidak boleh diganggu. Namanya kafir dhimmi. Yang berikutnya namanya, jadi tak boleh ya, ini tak boleh. Muahad, muhani yakni orang kafir atau negara kafir atau kaum kafir yang mengikat perjanjian damai dengan Islam. Telah membuat MOU, okey, awak Muslim, negara awak Muslim, negara kami kafir, tapi kita buat perjanjianlah damai MOU, kita tidak saling mengganggu, tak saling menyerang, tak saling mengacau, dan kita terima. Nah, orang-orang kafir yang terikat dengan perjanjian perdamaian dengan Muslim ini namanya kafir mu'ahada. Daripada keahdun. Boleh dibunuh? Tak boleh. Kan ada perjanjian. Dan ini lihat, nanti kalau Jamal lebih jelasnya, baca surah At-Taubah, ada di sana. Ya, ada di sana. Baca di awal hingga akhir, jumpalah itu. InsyaAllah jumpa. Ya, sebab saya dermawan. Sebab kalau tanya ayat kan hanya satu saya bagi. Saya bagi At-Taubah semuanya. Jadi banyak orang minta satu cawan kecil, saya bagi satu dulang. Nah. Yang sebenarnya musta'man. Kafir musta'man. Musta'man itu yakni orang kafir yang meminta perlindungan, keselamatan atau keamanan. Daripada perkataan al-amnu, keamanan, rasa aman. Dia tidak menyerang Islam walaupun dia bukan Muslim. Dia tidak mengganggu orang Islam walaupun dia non-Muslim. Dia minta perlindungan keamanan. Dah banyak yang sekarang di sini contohkan banyak katajir alladzi dakhala min ajli tijarah ali wa ridrak min asbab. Contohnya peniaga-peniaga, ahli perniagaan daripada orang kafir dari luar negeri datang ke negeri kita nak berniaga dengan kita, atau pelancong-pelancong nak menikmati keindahan hutan kita, nak menikmati, nak mandi-mandi di sungai kita. Ya, mana tahu sungai kita semua boleh mandi di situ. Ini dipanggil kafir musta'man, ya, para turis, pelancong, peniaga, dan apa lagi mungkin. Ya, apa namanya ini, kop diplomatik, diplomat duta, itu musta'man. Negara Islam atau orang Islam wajib menjaga, menjamin keamanan dan keselamatan diri mereka. Jangan diganggu. Tapi itulah kadang-kadang bila semangat terlalu lebih, akhirnya orang Islam rugi ya Mas Ilan. Alhamdulillah negeri kita ni aman. Dulu di Indonesia, jamaah mungkin masih ingat itu bom Bali itu. Pada peristiwa Bali, bom tu kan. Amrozi yang klub malam yang dipenuhi oleh Mat Saleh. Ya memanglah
pelancong di Bali ni siapa kalau bukan Mat Salah, bukan Mat Soleh, Mat Salah yang datang. Bayangkan di tempat yang ramai macam tu, tiba-tiba dibom dengan kereta tu, dipenuhi dengan bom, diletupkan dengan itu. Alasannya apa? Alasannya karena negara dia musuh orang Islam. Lah apa salahnya si pencelancong ini? Karena akhirnya negara khasnya Indonesia mengalami kerugian dari segi material dan juga dari segi image, dari segi ini, dan walaupun akhirnya telah itu tidak boleh, pelancong tidak boleh diganggu. Minta kan masuk resmi, kan ada paspor, ada visa, ada kebenaran, bla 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 bla, lalu belanja tempat kita. Namanya musta'man. Wa ita'i ta'syirah salidukhil bilad, bahkan minta ta'syirah. Ta'syirah itu visa lah bahasa Arabnya. Ada visa kita kan, bagi kita yang bagi kebenaran masuk. Lainlah kalau seluduk tu lain. Itu kita tolak balik, namanya parti. Namanya apa? Parti. Jadi boleh ini diganggu musta'man? Tak boleh. Nah, yang terakhir ada yang menambahkan namanya mustajir. Mustajir. Mustajir ini sebenarnya hampir sama dengan musta'min ya. Tapi ini secara khusus. Sebab kalau musta'min itu ramai, mungkin peringkat golongan, kumpulan, bangsa, negara. Mustajir ini punya perseorangan, mungkin seorang dua. Negara Islam sedang berperang dengan negara kafir, katalah. Islam, negara itu negara Islam berperang dengan negara kafir. Tiba-tiba adalah warga negara kafir itu nak join dengan tentera mereka menyerang Islam pun tak mau, tapi nak memeluk agama Islam pun tak nak, karena orang ni hanya ingin aman, ingin itu. Akhirnya dia lari ke negara Islam, bukan nak memeluk agama Islam, tapi nak minta perlindungan, keselamatan. Sebab kalau dia tetap di negeri dia, sedangkan dia tak mau berjuang menentang Islam, mungkin dibunuh oleh negaranya. Daripada aku dibunuh karena aku tak mau memerangi orang Islam, walaupun aku kafir, elok aku lari ke negara Islam. Bukan nak memeluk agama Islam, minta perlindungan dari negara Islam. Maka negara Islam wajib memberikan perlindungan. Orang seperti ini namanya mustajir. Bahasa sekarang apa namanya? Bahasa diplomat? Political? Masya Allah. Jadi mendekat semacam suaka politik. Bukan puaka ya, kalau puaka lain. Puaka politik. Puaka politik itu lain maknanya. Lihat surah At-Taubah ayat 6. Oh, jelas sekali ini ayatnya. Sangat-sangat jelas. Mustajir ini. At-Taubah ayat 6. Wa in ahadum minal musyrikin astajaraka fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'manah dzalika biannahum qaumun la ya'lamun. Wa in, dan jika ahadun, seseorang, minal musyrikin, dari orang-orang musyrik, lari dari negeri dia, pergi ke negeri kamu wahai orang Islam. Tujuan pergi ke negeri kamu, jumpa kamu, ini bukan nak meluk agama Islam, tapi istajarak. Apa makna istajarak? Di situ apa terjemahnya? Dia minta perlindungan. Tolonglah tu orang mukmin, tolong lindungi saya. Saya ni kafir, lari dari negeri saya kafir yang sedang memusuh dengan kamu itulah. Aku dipaksa oleh pemimpin kami untuk meri kamu. Kami tak nak. Tapi aku pun tak mau untuk meluk agama kamu.
Kami datang ke sini, tolonglah lindungi aku, jangan ganggu aku. Jadi orang ni hanya nak cari selamat je lah, gitu lah. Apa perintah Allah pada Nabi Muhammad? Fa'ajirhu. Apa maknanya? Maka ajirhu. Ajir. Lindungi orang ini, wahai Muhammad. Jangan kamu hantar balik. Jangan, kamu jangan pandai-pandai, kamu kafir tau. Bangsa kamu berperang dengan kami tau. Berarti malah diikat oleh orang Islam. Diikat dengan pokok, lalu digelitik-gelitik pasal dia geli. Lepaskan kerengga, nanya. Nah, itu hukuman zaman dulu-dulu. Tak boleh. Lindungi, berilah tempat. Kalau lapar bagi makan, sakit kena dirawat. Nah, sementara ia berada di jagan kamu, wahai Muhammad, Allah kata apa? Hatta yasma'allah kalam Allah. Sehingga dia dapat mendengar sendiri firman-firman Allah. Jadi sementara ia berada di jagan kamu, bagilah dakwah. Kamu tahu tak Islam itu seperti apa? Tuhan sebenarnya itu siapa? Kami perangi kamu ni apa sebabnya? Kena jelaskan. Sebab boleh jadi mereka belum menerima Islam kerana belum tahu, belum faham sebenarnya. Artinya orang ni hendaklah didakwah kepadanya. Jadi kedatangan orang yang mustajir ini sebenarnya peluang bagi orang Islam untuk menyampaikan Islam. Jadi pelancong datang jamaah sekalian, jangan diganggu. Justru bila pelancong datang ke negeri Islam contoh Malaysia, tunjukkan budi pekerti Muslim yang luhur rakyat Malaysia kepada orang ini. Karena ini perintah agama. Bukan malah itu masalah itu curi itu beg ditinggal, ambil beg. Dicuri bagnya, naik taksi pula. Biasanya berapa? Biasanya 30, akan 300. Apalah. Roti canis keping berapa biasanya? Berapa roti canis? Dah lama tak makan roti canis. Berapa saya tak lama sangat. RM1 ya? Dapat RM1? Murah sangat tu RM1. Wah, RM1.50. Tiba-tiba kerana Mat Saleh makan, pecat RM8. Jangan. Itu tak baik. Nanti balik nanti, teruklah Malaysia ni orang Muslim teruk. Saya tanya saya roti canis aku kena RM8.50. Naik taksi RM80 ni kerja apa ke benda ni? Ini pun bukan taksi kereta baru. Itu lama. Tak boleh. Tunjukkan Islam tu baik. Bahkan kalau boleh sampaikan ayat Quran. Islam itu macam mana? Kalau tak mampu nak menjelaskan Al-Quran dengan bahasa lidah, tunjukkan dengan bahasa perbuatan, tingkah laku. Jangankan pelancong jemaah sekalian, orang kafir yang melarikan diri daripada negaranya yang sedang bermusuh dengan Islam. Katakanlah contoh, Zionis Yahudi sekarang sedang membantai habis orang Muslim, khasnya di Gaza. Tiba-tiba adalah rakyat Yahudi yang betul-betul di tengah-tengah negara Jerusalem nak kata setuju dengan perbuatan kerajaannya pun tidak sama sekali. Tapi kata nak memeluk agama Islam pun dia tak suka. Dia orang Yahudi. Lalu melarikan diri ke Gaza umpamanya. Jumpa pihak kuasa Gaza untuk mendapatkan perlindungan. Orang Muslim Gaza khasnya mereka memegang kepemimpinan wajib melindungi. Bahkan semasa jagaannya itu hendaklah di peluang ini dimanfaatkan untuk menyampaikan Islam. Indah tak indah Islam? Sangat indah. Ini namanya mustajir. Ini adilnya ni. Selepas tempoh tamat, katalah cik atau tuan, rasa-rasanya ini perang nampaknya sudah selesai tuan, jadi sana balik kampung lah. Sana balik kampung. Kalau dia nak balik jangan, mana boleh, awak di sini sudah 2 bulan tau. Berapa kos selama 2 bulan tu? Awak pula jenis orang kuat makan. Tahu
tahu tak seekor ayam tu untuk kami ni 6 orang. Awak seorang apa ni? Senang-senang awak nak balik. Tak boleh. Dia ingin balik. Kalau ingin balik, apa kata Allah? Muhammad, kalau orang itu salah pakai melindungi dengan baik dan ingin balik, ni dia ayat. Thumma ablighu. Apa tu? Kemudian amal ablig. Balaghah, sampaikan antar orang ini. Itulah. Balaghah tu kan sampaikan. Antar orang ini ma'manahu. Apa makna ma'manan? Ma'manun, tempat yang selamat bagi orang itu. Maknanya kalau kamu lepaskan, tak apalah kalau kau nak balik, baliklah seorang. Sementara orang mukmin di luar sana, tentera Islam, sahabat Nabi tak tahu yang itu orang mustajir Nabi, katalah. Nabi, karena Nabi tak beritahu. Begitu keluar dan orang sahabat tahu, pasti akan dibunuh. Sebab itu Nabi wajib memastikan hantar orang ini hingga tempat yang selamat bagi orang itu. Bila sudah selamat dan dilepaskanlah. Bila sampai negeri dia, nanti orang Islam masuk pula, katalah orang yang berjalan masuk ke negeri dia, menyerang karena dia sedang dalam suasana peperangan, dan terpaksa orang ini dibunuh, tak salah. Karena dia sudah hilang status mustajirnya, sudah tamat. Indah ya Islam ni. Sangat indah ya sekalian. Sangat cantik. Jadi boleh dibunuh ini orang ini? Mustajir? Tak boleh. Sekarang pertanyaannya. Daripada 3 kumpulan, mukmin, kafir, munafik. Kafir ada 2, kitabi, musyrik. Kemudian ada 1, 2, 3, 4, 5. Siapa yang boleh dibunuh? Satu aja yang boleh dibunuh. Siapa? Harbi kan? Tengok. Hanya kafir harbi yang boleh bunuh. Orang mukmin pun tarik dipanggil. Yakni ada sebab-sebab yang datang kemudian. Tanpa sebab ini tak boleh. Bermakna pembunuhan ini benar-benar satu jenayah yang sangat dilarang oleh agama. Sehingga agama kita betul-betul menutup pintu rapat-rapat bagi jenayah pembunuhan. Kalau buka pun sikit saja. Ini boleh, Islam tak boleh. Ini boleh, tak boleh, tak boleh, tak boleh. Apa yang boleh, siapa yang buatkan, kami takkan tak boleh. Ni, tu seekor tu yang boleh. Namanya harbi. Yang mukmin tak boleh. Takkan tak boleh langsung. Ya, boleh kalau si mukmin itu melakukan kesalahan. Ini, tu, 2, 3. Selain itu, tak boleh. Maknanya, Islam menutup pintu syirik. Macam Islam ini menutup pembunuhan. Pintunya ditutup rapat-rapat, tidak terbuka. Kalau ada dibuka sikit aja. Tapi sekarang tengok, pintu syirik bermaharajalela. Pintu membunuh, lah. Belacan punya pasal bunuh. Belacan punya pasal bunuh. Ya maksudnya kilang belacan, bukan. Allahu Akbar. Saat Nabi jadi contoh ya, bagaimana beratnya jenayah ini sehingga pintunya pun ditutup. Ini kita sudah faham. Macam syirik tadi. Pada zaman Nabi SAW, Nabi pernah melakukan baiat ya, dengan sahabat-sahabat baiat di bawah pokok. Isi baiatnya mereka rela mati untuk demi mempertahankan Nabi, Allah dan Nabi dan agama. Ketika kan Nabi dan sahabatnya pergi umrah. Umrah mana pakaian ihram lah. Sesampai di tanah suci tak dibenarkan masuk oleh kafir Makkah, karena waktu kafir masih dikuasai oleh Makkah masih oleh kafir. Jadi bahasa sekarang, Nabi dan sahabatnya yang dah ihram dari Madinah ini tak dapat visa. Macam mana tak dapat visa? Bahkan nak pergi umrah, takkan nak balik itu saja. Lalu Nabi utuskan Utsman bin Affan. Utsman, kau pergi jumpalah ketua Quraisy, berbincanglah, berundinglah. Tujuan kita hanya nak pergi umrah, habis umrah baliklah, bukan nak perang. Orang kafir degil, tak boleh. Sebab kalau mereka maknanya ya dari segi diplomasi kalah dia. Akhirnya apa macam mana? Utsman pula dah lama, betul lama tak balik-balik. Sehingga adalah kabar angin, Utsman ditangkap dan dibunuh. Mendengar kabar angin ini, ya Nabi pun ya risau dan sahabat pun makin bingung nak menunggu di luar tanah suci inilah pakaian ihram.
Lalu Nabi mintalah pada sahabat-sahabat yang nunggu situ, minta komitmen mereka. Sekarang beginilah, Utsman nampaknya tak tahu apa jadi. Niat kita hendak umrah, tapi tak dibenarkan oleh orang kafir musyrik. Jika sekiranya orang kafir menyerang kita dengan senjata yang lengkap, adakah kamu bersedia untuk mahu mereka sedangkan kamu hanya pakaian ihram? Nabi tanya mereka. Sahabat yang sedang pakai ihram semua bersumpah berbaiat dengan nama Allah, bersedia mempertahankan Allah dan Rasulnya walaupun tidak bersenjata. Maknanya mempertaruhkan nyawa lah. Karena ini semacam apa ya, jaga-jagalah kot-kot di perang ni betul. Akhirnya Allah terima baiatnya ini, ya, dan Allah semua ridha pada sahabat ni walaupun akhirnya tidak berlaku peperangan. Tapi malah berlaku perjanjian itulah. Orang kafir tak pernah kan tahun ni. Tapi tak apa, kita buat perjanjian. Tidak saling memerangi selama 10 tahun. Nabi tanda tangan ni lah. Tak ada peperangan 10 tahun. Tapi kami tak boleh umrah. Tahun depan boleh. Boleh. Nah, Nabi melakukan baiat. Sahabat baiat pada Nabi itu dibahas sebatang pokok je sekalian. Ya tentulah daripada hasil takkan nak duduk di padang pasir ni, mesti cari tempat teduh lah. Pokok itu akhirnya terkenal dalam sejarah namanya Syajaratul Ridwan. Syajarah itu pokok, Ridwan itu keridhaan. Karena semua sahabat yang terlibat dalam baiat itu Allah nyatakan radhiyallahu anhum. Allah ridha mereka. Jadi pokok itu hebat ke tak hebat ya? Maknanya ada nilai apa pokok itu kalau dalam bahasa kita? Ada nilai ibadah atau ada nilai sejarah? Ada nilai sejarah. Sangat bersejarah pokok itu. Tempat di mana sahabat berbaiat dan Allah ridha pada mereka. Wah, tempat. Tapi tidak ada nilai ibadah ya. Berarti tak boleh pergi ke pokok itu untuk solat. Tak boleh. Mana ada solat sempena pokok? Pada Nabi wafat tukar Abu Bakar, wafat tukar Umar. Pada zaman Umar, okay. Pada zaman Umar tiba Umar dengar berita. Ada orang buat laporan, Umar, ni adalah sahabat kita ni yang pergi ke pokok itu. Pokok apa tu? Pokok yang dulu banyak tu. Untuk apa? Ya tak tahulah, untuk ziarah gamanya. Mula-mula hanya pergi tengok, ya untuk mengenang lah mungkin, bernostalgia. Lama-lama ada itu doa di situ. Ada yang sudah mulai beribadah di situ. Makin ramai. Umar apa lagi? Umar ni pantang zaman kepada syirik. Ini sudah teruk ni. Ini sudah menyuruh kepada syirik ini. Lalu Umar arahkan, tolong tebang pokok itu. Jangan kamu tebang hanya gitu. Kalau kamu kena korek hingga ke apa tu? Akar dia. Dan bukan korek, jalan yang menuju ke pokok itu hendaklah kamu rusakkan. Itu arahan Umar. Karena bagi Umar, kalaulah pokok ini aku biarkan, walaupun pokok ini ada nilai sejarah, nanti ramai orang Islam musyrik. Ini menjadi puncak, ini jadi pintu. Umar tutup rapat-rapat. Selepas ditebang pokok itu, dikorek hingga akarnya, jalan menuju dirusakkan. Salah seorang sahabat 1 tahun kemudian dia beri komentar, demi Allah, selepas sekian lama pokok itu ditebang, tak seorang pun daripada kami yang tahu di mana tempat pokok itu sekarang. Tempatnya pun dah tak tahu. Karena mana ya dulu? Karena pokok dah tak ada, jalan pun dah. Itu Umar. Bukan Umar ni tidak menghargai tempat-tempat yang bersejarah. Umar lebih sayangkan akidah umat Islam. Jika tempat itu boleh menjadi asbab orang melakukan syirik, dikorbankan oleh Umar. Itulah agama Islam. Sebab syirik ini jenah yang besar. Jangan buka pintu luas-luas, tutup rapat-rapat. Pembunuhan demikian juga. Pembunuhan adalah dosa yang sangat besar. Sebab itu Islam tidak membuka pintu pembunuhan. Kalau dibuka pun pintu tu hanya dibuka alai sikit aja. Dari sekian banyak jenis manusia di hadapan sini kita, Islam kata yang seorang itu aja, yang harbi itu aja kamu boleh. Itu boleh kamu bunuh. Yang lain jangan. Habis si mukmin ni ya Rasul, mukmin tak boleh sama sekali. Tapi mukmin ini kalau orang mukmin itu buat tu 2, 3, bolehlah. Masya Allah.
Tapi masalahnya 3 ini kadang tak dilakukan oleh si mukmin pun dibunuh juga. Dan yang membunuh orang mukmin coba macam mana? Jadi kalau mukmin sudah saling berbunuh, apa tandanya dia? Inilah sedihnya zaman sekarang ni ya. Sangat-sangat sedih sebenarnya kita hidup di zaman sekarang ini. Dan bunuh-bunuh kadang tak tahu apa puncanya. Karena maklumat bukan daripada siapa, maklumat daripada Al-Mukarram Al-Syaikh Al-Hafiz Muhammad Al-Googliu. Kan susah tu. Maklumat dan arahan tu daripada tu Al-Syaikh Al-Hafiz Muhammad Al-Googliu. Allahu Akbar walillahil ham. Bahaya kan itu apa media massa yang maklumat yang pelik-pelik. Orang jadi penjahat tu kan itu. Bahkan hari ni orang membuat bom apa tu. Kadang hanya belajar daripada internet kan, Google kan. Indonesia tu banyak dahulu masa banyak tu. Ya, ditanya dengan tangkap nama kamu macam mana kamu belajar boleh merakit bom yang dahsyat, dia kata tengok Google. Allahu Akbar. Itu sekarang Mr. Muhammad Al-Googliu ni memang sangat-sangat dahsyat. Jadi hati-hati ya untuk kita. InsyaAllah kalau rajinlah istiqamah, insyaAllah ta'ala. So itu saja ya mas sekalian, mudah-mudahan berkati Allah SWT. Ya benar-benar Allah yang selaku iman disedi. Mari kita dengar batas surah dan surah Al-Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.